vào đây. Vâng, có bỏ phương lên coi. Mày mía đây lộ. Ê. Tak ada apa-apa lah. Eh, Mat. Sampah tu kat depan rumah you tak buang ke? You tak tahu sampah tu busuk lah. Itu sampah bukan punya. Tenang. Tenang. Apa? Besok aku tunggu sini awal pagi. Hei, Miguel. Ah, bila ni sebelum tunggu awal pagi. Sampah, kenapa baru bangun aku? Sebab saya tidur kat stesen kereta api. Abang tidur sama abang. Galisa! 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 Jangan cik adiklah sayang, rindukan bulan.